Lepas tu sniper, dia kata ada sniper. Orang Melaka menggunakan senjata api. Itu bukti yang jelas. Tak betul kalau kata dia guna keris. Ada penulis yang kata tuah dengan kasturi bertikam. Penulis yang kata tuah dengan jebat bertikam. Jadi tuah ni dia bertikam dengan siapa sebenarnya? Tamadun di kawasan alam Melayu adalah merupakan satu tamadun yang hebat, yang besar. Kita terbaca catatan-catatan penulisan yang scattered. Cuma yang jadi masalah kita tak tahu. Kita tak tahu ataupun mungkin kita tahu sikit-sikit tetapi tidak ada usaha secara serius untuk menyelidik secara lebih mendalam. Tetapi kalau kita lihat catatan daripada Portugis sendiri, mereka mengatakan bahawa barang siapa yang menguasai Melaka, dia meletakkan tangan kirinya di tengkuk Venice. Seolah-olah dia kata bila-bila masuk boleh jerut leher, boleh cekik. Menunjukkan sama taraf itu kurang-kurangnya. Ya, dan kalau ikut catatan Alfonso de Albuquerque sendiri, dia kata apa yang dia berjaya loot di Kota Melaka pada hari kejatuhan Kota Melaka itu merupakan rampasan yang terbesar, terbanyak, termewah berbanding dengan kota-kota lain. Kita perlu ingat ya, sebelum dia sampai ke sini, Portugis ini, dia dah lepas beberapa kota Afrika. Dia juga sudah sampai ke India, di Goa sana tu dia sudah pun menjatuhkan kerajaan di Goa dan merampas kekayaan di Goa. Dan dipercayai, dia sendiri catatan dia percayai yang tinggal itu hanya 1/3. 2/3 lagi berjaya dibawa lari oleh Sultan Mahmud dan juga pembesar-pembesar dan juga orang-orang Melaka pada waktu itu. Jadi kita boleh bayangkanlah betapa mewahnya ketamadunan pada waktu itu. Dan sebab Albuquerque sendiri pun dalam catatan dia, sebab dia orang ni tulis kan, bagusnya dia orang sebab dia dokumen. Beberapa hari yang pertama tu apabila dia datang dekat saja, dia orang dihujani dengan tembakan peluru. Itu disebut. Lepas tu sniper, dia kata ada sniper disebut ni perkataan sniper daripada Melaka tu tembak di Abru tadi tu, kena tembak, dia punya gigi tu patah dan dia punya rahang ni pun cedera, sehingga kan selepas perang pun ikut catatan Albuquerque, di Abru punya jaw ni, rahang dia memang tak pulih. Sniper, bila sniper maknanya orang Melaka menggunakan senjata api. Itu bukti yang jelas menggunakan senjata api. Tak betul kalau kata dia guna keris. Tapi di samping keris, samalah orang Portugis pun, di samping senjata api dia ada pedang. Dia pun tak bergantung hanya pada satu senjata sahaja. Soalan kenapa kalau kita pun guna senjata api begitu, macam mana boleh kalah kan? Ada catatan yang saya baca, banyak meriam yang dikeluarkan untuk menembak musuh yang datang dengan dia berlabuh dengan kapal di tengah-tengah laut itu. Ada juga yang ditembak tu sebahagiannya tak meletup kerana belerang basah. Dia ada pandangan yang mengatakan bahawa ada sabotaj. Bila basah belerang tu cucuk tak mau meletup lah. Ada yang tanya di mana armada Melaka, sebab armada Melaka tu yang dikatakan hebat. Sebab mudah sangat untuk Portugis masuk tanpa ada pertempuran di laut. Pernah baca kata memang armada Melaka sengaja dibawa jauh daripada pelabuhan sebagai tanda sabotaj kepada Sultan Mahmud. Jadi ini ada internal bickering dalam istana sendiri pada waktu itu. Jadi mereka ni yang membocorkan rahsia dekat mana pintu kota, dekat mana gudang senjata. Dia selepas kejatuhan Kota Melaka tu, yang banyak dirampas selain daripada keris-keris tombak yang sangat tinggi, kualiti yang sangat halus buatannya itu, juga adalah senjata api. Kalau ikut setengah catatan kata 3,000 laras pelbagai jenis yang dipunggah masuk ke Pulau di Lama. Mengikut risikan di Abru ada 8,000. Di Abru ni salah seorang yang datang awal 1509, datang minta nak berniaga, kemudian ditangkap. Jadi dia dalam penjara tu dalam kota, jadi dia tahu, dia duduk perhatikan berapa banyak. Inilah dia, bila kita sebut orang dulu perang pakai keris tu dia senjata combat, senjata close combat. Close combat maknanya bila you datang dekat, nak tahu orang tu betul-betul pahlawan ni, datanglah dekat lawan. Senjata libas ni slashing weapon, sama ada dia guna pedang ataupun orang Melayu juga guna sundang. Sundang ni dia macam keris tapi dia lebih besar. Dia dalam family keris juga. Ada yang berluk juga, ada juga yang lurus. So sebelum kedatangan Islam lagi pun dia ada teknologi yang dibangunkan. Sama ada teknologi itu kita nak kata kuno ataupun tidak, itu bergantung kepada mana kita banding lah. Kalau kita bandingkan dengan teknologi moden sekarang, mungkin kita kata itu kuno ya. Tetapi kuno pun banyak tinggalan teknologi kuno di serata dunia ni yang kita masih kagum. Kalau kita kata piramid itu kuno,
kuno. Sampai sekarang kita tak tahu macam mana cara dia orang buat kan. Bagi kita kuno. Kalau kita ke Saudi yang orang tebuk buat rumah dalam batu tu kan, sampai sekarang kita tak tahu macam mana dia tebuk dalam batu yang begitu keras, dan kita kata itu kuno. Apalagi di kawasan kita ini, di kawasan yang disebut sebagai alam Melayu, the Malay world ini kan. So nama Hang Tuah disebut dalam hikayat Hang Tuah lah tentunya, dan juga disebut dalam Sulalatus Salati. Jadi ada beberapa sumber sebenarnya lagi yang menyebut Hang Tuah. Dia merujuk kepada bodyguard sultan, sebab tugas mereka ialah sebenarnya menjaga keselamatan sultan. Kita pernah dengar lah kan, Hang Tuah, Hang Jebat, Hang Lekir, Hang Lekiu, Hang Kasturi itu kan. Ada pandangan yang biasa kata gitu 5. Saya pernah juga bertanya tapi tak dapat jawapan yang saya sendiri puas hati. Saya kata kenapa 5? Satu pembentangan dia kata bukan 5, sebenarnya 3 saja. Wah, lepas itu Jebat dengan Kasturi itu orang yang sama, dan Lekir-Lekiu tu orang sama, cuma tulisan Jawi itu Ra dengan Waw itu kan dia ikut kepala tu, kalau tak jadi kan macam Ra. Itu kalau kita tengok dalam hikayat Hang Tuah, ada penulis yang kata Tuah dengan Kasturi bertikam, ada kemudiannya penulis yang kata Tuah dengan Jebat bertikam. Jadi Tuah ni dia bertikam dengan siapa sebenarnya? Itu sebab pandangan pembentang itu besar kemungkinan Tuah dengan Jebat ni orang yang sama. Sebab bagianlah gelaran kan, masa Sultan Sayang itu namanya Kasturi. Kasturi itu kan wangi, ditukarlah namanya kepada Jebat. Jebat ni satu insek, satu kumbang yang busuk. Jadi atas sebab itu dikatakan Jebat dan Kasturi itu orang yang sama. Sebab tu kalau kita baca dalam sejarah kan kita heran kenapa buku ini kata bertikam dengan Kasturi, buku ini kata bertikam dengan Jebat. Tapi apapun ialah sama ada 3 ataupun 5, faham saya lah mereka ini bodyguard pengawal sultan.